merupakan puteri kesayangan kepada pasangan Encik Muhammad Faizal bin Ismail dan Puan Rohana binti Abdul Wahab. Anak jati kelahiran Kedah ini merupakan anak kedua daripada 4 orang adik-beradik. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Keroh dari tahun 2002 sehingga tahun 2007. Sejak di bangku sekolah rendah, beliau telah memperlihatkan ciri-ciri pelajar cemerlang apabila sering merangkul tempat pertama dalam peperiksaan pada setiap tahun. Kejayaan paling besar adalah memperoleh 5A dalam peperiksaan UPSR seterusnya, melayakkan beliau bagi meraih anugerah tokoh murid tahun 2007. Dapat melanjutkan pelajaran ke MLS, typing dan seterusnya, dapat mengejar cita-citanya jadi sebagai seorang doktor. Dan bagi saya, dapat membuktikan anak peniaga kami, peniaga kecil ini, saya berjaya untuk melanjutkan pelajaran dan mencapai cita-citanya sebagai doktor. Harapan saya agar dia dapat berjaya dalam PMR nanti dan dapat melanjutkan perjalanan ke Matana, Saimara, Taiping. Dan semoga cita-citanya berjaya. Okay, pertama sekali, saya bersyukur kepada Ilahi kerana terpilih untuk anugerah ini. Masih tak sangka dapat anugerah ini. Saya berterima kasih kepada kedua ibu dan bapa saya yang banyak mendorong kejayaan saya selama ini. Terima kasih juga kepada guru-guru dan rakan-rakan yang membantu dalam perjuangan saya sama dalam bidang sukan ataupun akademik. Dan saya berharap dapat keputusan yang cemerlang dalam PMR 2010. Seterusnya dapat melanjutkan pelajaran ke MRSM PKP dan mencapai cita-cita saya sebagai seorang doktor pakar sakit puan yang membuktikan kepada semua orang bahawa anak seorang peniaga juga mampu berjaya. Kejayaan cemerlang beliau dalam akademik turut didokong oleh pencapaian aktif dalam bidang sukan, terutama bola jaring, sehingga menyandang gelaran Johan Zun dan Johan Daerahulu Perak bagi acara tersebut. Beliau turut aktif dalam aktiviti co-curriculum seperti menjadi presiden kelab bola jaring, Presiden Persatuan Puteri Islam, selain turut menyertai Ahli Doktor Muda Peringkat Negeri pada tahun 2007. Fariza ni merupakan seorang kawan saya yang paling baik saya pernah jumpa, dan dia boleh membantu saya kalau saya ada masalah. Kemudian dia juga boleh memimpin pelajar-pelajar lain dan dia sangat berkarisma. Saya harap semoga Fariza dapat terus maju dalam kehidupannya akan datang, insyaAllah. Dan peramah dan penangan manis yang paling saya ingat ketika dia buat surprise untuk saya. Dia calik muka krim kek kat muka saya, lepas tu kejar-kejar kat belakang blok, lepas tu lari-lari lah sampai tudung semua habis dengan krim. Lepas tu tak apa pun, kami seronok sebab inilah last form 3 saya bersama dia, dan apa pun dia paling terbaik. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Fariza kerana dianugerahkan anugerah pingat emas pada tahun 2010 ini. Fariza merupakan seorang ahli homeroom yang sangat memberi kerjasama di dalam apa juga program homeroom. Dan apa yang saya lihat, walaupun Fariza sibuk dengan aktiviti co-curriculum dan kepimpinan badan wakil pelajar, beliau masih mengekalkan kecemerlangan dalam akademik. Beliau terus mengorak langkah kecemerlangan ketika menuntut di MRSM. Kejayaan meraih anugerah penghormatan pengetua bagi 6 semester berturut-turut menjadi pemangkin untuk beliau terus menjadi antara pelajar terbilang di MRSM Grade. Fariza yang saya kenali merupakan seorang pelajar yang baik dan seorang pelajar yang aktif dalam sukan yang diminatinya, iaitu sukan bola jaring. Apa yang saya tak boleh lupa ialah ketika mengiringi dia ke pertandingan bola jaring di UPP.
pada masa itu saya lihat dia sedang menangis sebab tidak dapat bermain dengan baik. Hal ini menunjukkan Fariza seorang pelajar yang bersungguh-sungguh dalam bidang yang diminatinya. Memegang prinsip, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Beliau telah menjadi sebutir mutiara yang amat bermakna bagi Maktab Rendah Sains Maragri. Tahniah diucapkan.